Ok, assalamualaikum semua. Jadi di sini kita akan review satu power bank yang baru kita dapat, iaitu power bank berjenama Mac Dodo, bukan Mac D ya, Mac Dodo. Ok, power bank ni kita dapat setelah direkomen oleh kawan-kawan kita daripada OnePlus Community Malaysia. Thank you, thank you. Jadi bila kita beli ni harga dia dalam 60 gitulah, boleh lah satu kan 60. Dia punya kapasiti 10,000 mAh. Jadi bila beli kita akan dapat power bank dia yang solid macam besi ni, besi ya, dengar dengar. Ha, besi. Ha, okey. Dan dia juga akan dapat kabel yang pendek ni. Okey, kabel dia kamu tengok sendiri, dia tulis Mac Dodo. Wow. Ada logo Mac, Mac Dodo macam Batman. Dan dia oh cantik sikitlah, dia punya USB A pergi USB C. Ada hijau-hijau dalam dia. Okey. Kabel ni walaupun pendek tapi dia support sehingga 5 amp ah. Kira boleh lah buat charging, super charging apa yang charging power plate-plate tu. Okey. Dan dia juga braided ya. Oh, inoh braided bang. Memang berkualiti lah. Bagus, alhamdulillah. Terima kasih. Okay, kita tengok power bank dia pula. Okay, power bank ni body dia memang solid lah, besi. Rasa okay jugalah, berat dia taklah membunuh. Okay, kalau baling kat anjing tu pecah pala lah anjing tu, kesian dia. Okay, jadi kita tengok kat body dia tak ada apa-apa. Hanya ada button satu untuk check capacity yang ada. Ini kita check. Oh, ada 100 lagi. Ya, memanglah baru charge. Okay. Dekat bahagian bawah dan atas dia tutup plastik ya. Tapi body dia memang solid lah, tak ada bukaan langsung. Atas dan bawah saja. Kita tengok. Dekat bahagian atas dia ada output 1, output 2. Output 1 warna purple, output 2 ni yang biasa. Yang smart ni USB-C smart. Maksudnya dia boleh in dan out, dia pandai pick up sendiri lah. Dan juga in untuk micro USB. Ha, ni maksudnya untuk charge dia sajalah. Yang ni boleh charge benda lain dan juga charge power bank ni sendiri. Ha, tapi yang untuk dua USB A ni maksudnya dia untuk charge keluar saja, charge benda lain saja. Okey, kita tengok apa yang dia bagi. Oh, ada penerangan dia. Capacity 10,000, rated 6,003. Padulilah apa dia tulis tu. Ha, janji memang 10,000 lah, memang test pun memang okeylah 10,000. Dan dia tengok USB 1 yang ada purple tadi 5 volt 3, maksudnya 15, 18, 18, 15. Okeylah. Walaupun dia tulis ini 15, dia tak sampai 30 watt. Tapi bila kita cucuk test dengan handphone-handphone OnePlus semua, memang dia support lah. Support warp charge, dash charge, apa super charge, Huawei semua boleh. Jadi walaupun dia tengok itu, total USB 1, USB 2, 18 watt max. Ada tulis saja. Tapi masa saya charge, yang ni saya charge OnePlus saya. Yang handphone ni. Dan juga yang ni charge tablet anak. Masih juga. Dash charging jalan, yang ni charge biasa masih jalan dua-dua. Jadi sebenarnya dia boleh tiga lah, satu, dua. Yang ni kalau ada siapa USB-C, USB-C boleh charge dekat kat sini. Okay. Alright. Jadi tak ada apa-apa lagi yang special dekat power bank ni. Maksudnya itu saja. Bila body dia besi, rasa solid sikit lah. Selain daripada boleh charge handphone, boleh juga digunakan untuk peranti keselamatan. Diumban kepada orang yang cuba membuat jahat dengan kita. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Itulah dia, Mac Dodo Powerbank.